kita ke sini guys. Kita nak masuk mall ini. Wow, itu dia kopi dan anak-anak di sana. Emogo. Kita limitkan masa untuk ke sini. 3 jam guys. Nanti jam jam 3 baru transport kita datang untuk menjemput kita guys. Amigo. Ten percent guys. Cantik bag itu guys. Carolina. Ini rare ni color ni guys. Wow. Nautica. Saya suka kebahagian bag guys. Wow, cantik bag ni. Harga pun cantik. Wow, nice color. Nice color. $599.
519. Cantik guys. Cantik guys. Kita nak masuk ke sebuah taman guys. Taman.
River. Setelah kita berjalan-jalan di Emagor, guys, kita keletihan dan kita duduk di sini makan cendol, guys. Ini ialah cendol durian, rasa durian ya. Ini bukan baru ada. RM16 satu mangkuk. Ini ialah cendol kacang. Cendol kacang ais krim. Special, air batu campur. Ini ialah bosku yang suka ya. Ini ialah rojak. Rojak Pening. Wonton goreng. Okay. Sama juga rojak buah. Cendol rojak buah. Rojak musake. Sebab ni kita jalan lagi, guys. Tadi sudah berurut dekat mesin urut ya. Nak tunggu pukul 3 nanti baru driver datang bawa kita balik ya. Kita nak pergi ke satu lagi tempat nanti selepas ini. Tapi jam 3 baru transport kita ambil kita. Kita masuk ke zone ini, guys. Game Zone Palo.
Tu bosku nak pergi Top Smart. Apa dia nak beli di sana, guys? Kita lihat nanti ada beli barang ke tidak.